Assalamualaikum. Selamat petang. Cikgu kena tengok. Ya, selamat petang. Okey, dengar ke tak dengar? Sebelum kita mula, cikgu tanya dulu, dengar ke tak dengar? Selamat petang semua. Dengar baru dua orang yang lain. Adam Sulihi dia dengar. Sebab baru hujan kan? Tak jelas. Masih hujan ke kat rumah tu? Dengar. Sekejap. Cikgu betulkan. Dengar. Yang lain dengar tak? Suara cikgu terlampau kuat ke nice je? Nice je, okey. Yang lain? Okey, boleh mula kan? Nice, okey. Sekali lagi, Assalamualaikum. Selamat petang. Cikgu harap semua dah makan, dah bersedia untuk kelas matematik. Yang beragama Islam dah solat. Okey, jadi kita mulakan dengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah aku petunjuk ke arah jalan yang benar dan kau redha. Berikanlah aku kekuatan rohani dan jasmani supaya dapat aku memberikan kepada anak-anak muridku kasih sayang dan kebahagiaan sejati. Berikan aku taufik dan hidayah untuk mendidik dan membimbing mereka ke arah keimanan dan ketuhanan dan disiplin yang tinggi. Yang ni kamu ikut baca sekali eh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zikni ilman wazukni fahma waj'alni minas solihin. Ya Allah, tambahkanlah aku ilmu dan berilah aku kemampuan untuk memahaminya dan jadikanlah aku termasuk golongan orang-orang yang soleh. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Okey. Doa tadi kamu kena baca sebelum kamu nak belajar. Okey. Baca dulu. Baru okey, tenang. Okey. Nak mulakan apa-apa, lebih baik kamu kamu mulakan dengan doa kan? Okey. Cikgu, saya Syekhul Mas. Okey. Oh, guna akaun ibu. Okey, tak apa. Okey, untuk minggu ni cikgu kena besarkan. Okey. Saya tak dengar. Sekejap cikgu kuat. Cikgu kena rapatkan dekat. Okey, dengar. Thank you Jevita. Ya, yeah. Dia dah tiga kali ingatkan yang baru masuk isi kehadiran dekat atas sekali. Betul. Dekat bahagian atas cikgu dah pin supaya kamu senang nak nampak. Kamu klik dulu kehadiran. Sekejap lagi cikgu mula. Klik dulu kehadiran. Bila tak klik, cikgu akan anggap kamu tak hadir lah. Okey, tolong klik. Ya, betul. Ya, dekat atas sekali. Pandai. Klik sekarang pun tak apa. Dia live tu dia takkan keluar. Cikgu, saya Farha. Farha kelas apa Farha? Keripik pisang ni. Dalam ni ada 5 kelas. Jadi tolong bagi tahu Farha kelas yang mana. Cikgu tak ada pun. Ada dekat atas sekali.
Tengok yang dekat warna kuning, Hasmi Studio tu. Good. Yang lain yang dah isi, good. Terima kasih. Ya, betul. Dekat atas sekali. Isi dulu. Isi dulu. Saya tak dengar. Cikgu rasa volume kamu kot yang masalah. Kamu kuatkan sikit. Amar Muiz. Dah isi. Thank you. Dua Inspira. Okay. Yang tak dengar tadi tolong kuatkan volume. Cikgu rasa volume dia kot sebab cikgu dah kuat dah cikgu rasa. Okay. Thank you Jevita. Jevita boleh jadi assistant cikgu lah eh. Zofishan tak apa cikgu tahu. Yang nama yang guna account mak tu dia bagi tahu nama dia sekali dengan kelas. Yang mana guna account mak dia. Okay, semua relax dah kan? Bersedia kan? Okay. Ya. Yeah. Kalau boleh ada buku ni dekat depan kamu. Good, bagus. Bagus, dah nampak tenang. Okay, good. Saya Erina 2 is... Oh, Erina. Okay. Dua Ezra. Okey, dah isi kehadiran kan? Okey, cikgu mula dulu. Okey, kesian yang lain yang dah tunggu lama ni. Okey, kita mula ke dulu. Cikgu tak ada, saya dah pergi atas sekali dah. Maksud cikgu atas sekali tu cikgu dah label Hasmi Studio, lepas tu ada warna kuning tu. Nampak tak? Cikgu rasa nampak. Mana ni? Cikgu buat lagi sekali. Cikgu buat lagi sekali. Tak boleh cikgu share kat sini. Kejap eh. Cikgu nak pin lagi sekali. Yang lain sabar kejap ya. Kita settlekan dulu kehadiran sebab cikgu tak nak ulang banyak kali dah. Kejap lagi cikgu nak start, kita terus je. Dulu kehadiran sebab cikgu tak nak ulang. Banyak kali dah. Kejap lagi cikgu nak start, kita terus je. Ada. Ya, dah ada. Pintu ke atas dekat komen ni, kamu tengok bahagian atas sekali. Ya, cikgu pun buka YouTube. Ya, memang dah ada. Yang ni cikgu baru send pula kan. Yang cikgu dah pin, yang dia ada warna kuning dekat atas sekali tu. Dalam kelas group pun ada link kehadiran. Ya, betul. Link kehadiran tu adalah link yang sama. Jadi tak ada masalah kan. Okay, good. Thank you, Sai. Atas tu maksud cikgu yang, ya betul. Kenapa tadi cikgu pedas? Line kot. Nasihut, line kot. Okay, yang lain dah isi. Okay, kita start. Okay, untuk minggu ni, tak boleh start pula. Okay, untuk minggu ni kita nak belajar tajuk darab wang dan bahagi wang. Tajuk wang ni tak habis lagi. Okay, untuk minggu ni last kita belajar tajuk wang. Darab kamu dah belajar, bahagi pun kamu dah belajar awal tahun. Cuma minggu ni kita nak darab wang dan bahagi
wang. Bila ada perkataan wang, dah tentu akan ada RM. Akan ada RM. Pengiraan dia sama, jalan kira dia sama, yang beza dia cuma RM. Itu je. Darab wang kita bahagian. Kita nak bincangkan 5 darab 4 sama dengan 20. Baik. Kamu semua ingat tak lagi 5 darab 4 sama dengan 20 ini adalah operasi darab dan operasi darab ni kalau kita ingat tambah 5. Okey. Sorry. Okey. Kalau kamu tengok kat sini, yang ini boleh nampak kan dekat skrin kamu kan? Ya, betul Hud. Nasir Hud. Gambar tak jelas. Cikgu besarkan sikit. Okey. Jelas? Okey, kalau kamu tengok dekat skrin ni, kamu nampak kan? Nampak tak? Tolong komen. Jelas. Okey, kalau dekat skrin ni, cikgu nak tanya, ini darab wang ke? Tolong komen, ini darab wang ke? Tak dengar sangat. Cuba komen cikgu nak baca. Tak. Irfan Mikail. Tak. Kenapa tak? Bukan. Auni. Tak. Ya, kenapa kamu jawab tak? Syafiq Irlan. Ya, kenapa tak? Kerana tak ada RM, saya cakap. Syifa cakap bukan. Oh, cikgu dah tulis dah. Dia kata bukan. Ya, betul. Bukan. Sebab tak ada RM. Kan? 5 darab 4 sama dengan 20. Yang ini darab. Tapi bukan darab wang. Jadi kalau kamu buat jawapan kamu nanti tak ada RM, memang cikgu pangkah. Okey. Ini dia tunjuk jalan kira lah. Okey. Darab tu maksud dia tambah berulang kali. Kan? Okey. Cikgu percepatkan. Sebab yang tu memang okey, kita tengok yang ni. Kebiasaannya murid-murid akan kira RM10 tambah RM10 tambah RM10 untuk dapatkan jawapannya RM30. Langkah ini sorry. Dia nampaknya nak keluar. RM12. Ini dah tak lajak. Okey, kalau kamu tengok kat sini, RM10 dia tambah 2 kali. Okey, yang ini kalau kita buat dalam bentuk darab, dia akan jadi RM10 darab 3. Sama dengan RM30. Putus-putus cikgu biar. Kenapa sekat-sekat? Darab tu kamu kena tahu maksud darab tu apa, tambah yang berulang. 20, 3, 10, 3, jadi 10 darab 3. Nasib Hud ni kenapa? Ini adalah contoh RM10. Dan kita lihat ada contoh situasi di mana. Tak dengar lah cikgu, ya tak, memang tak ada suara. Ini video ni tak ada suara. Okey, kalau kamu tengok kat sini RM10 darab 3. RM tu maksudnya ringgit Malaysia. Ya, pandai. Betul. Cara yang mudah ialah kita gunakan
Okey. Kalau yang ni dia ada gambar sekali, ada buah apple. Okey, dekat buah apple ni dia tunjuk RM3. Maknanya RM3. Okey, sebiji apple tu harga dia RM3. Jadi ada 4 biji apple. Jadi dia akan tambah 3 kali. RM3 tambah RM3 tambah. Tapi kalau kamu nak mudah, kamu buat darab. Ha. Okey. Kamu buat darab saja. RM3. Ya, good say. Betul. RM3 darab 4. Dekat 4 tu dia tak ada RM ya, sebab nilai dia 4 saja. Ada 4 biji saja apple tu. RM3 tu maksud dia sebiji apple tu harga dia RM3. Jadi kesemua apple tu harga dia RM12. RM12. Kalau kamu tulis RM3 darab RM4, jawapan kamu akan salah. Walaupun kamu tulis RM12 tapi tetap salah. Sebab 4 tu adalah nilai. Ya, bukan wang. Wang cuma RM3 sahaja. Okey. Boleh. Darab ni akan senang kalau kamu tahu sifir. Itu je. Tahu sifir boleh buat darab. Kalau sifir pun tak hafal lagi, susahlah kan? Okey. Video cikgu ni dia slow tau. Ya Allah, dekat bahagian komen ni boleh tak komen bila cikgu tanya je ataupun ada soalan. Kalau tak ada soalan, cikgu blok dia dekat komen ya. Sebelum ni cikgu tak blok kan? Tadi cikgu dah blok dah, ada 3 orang cikgu blok. Sebabnya cikgu nak baca komen ni lagi kan. So cikgu buat. Cikgu memang kena block kalau dia komen benda yang tak sepatutnya. Sekejap, dia slow lah. Okay. Tengok dekat sini. Yang ni kita tadi dah darab. Darab tak ada apa. Okay. Mudah je. Sama je macam kita belajar awal tahun dulu. Cuma dia ada RM je. Itu sahaja. Itu sahaja. Okey. Sifir 9 boleh guna jari. Betul. Sifir 2 pun senang. Yang kamu nak kena hafal sifir 7, sifir 8. Itu je. Kan? Sifir 5 kamu memang dah tahu sebab kamu nak tengok jam. Mesti kamu kena tahu kan sifir 5. Okey. Cikgu, mana muka cikgu? Nak tengok muka cikgu ke? Nanti skrin ni tak nampak. Okey. RM15 dekat skrin ni nampak tak? Anak-anak cikgu dekat skrin ni nampak tak? Ke dia macam kabur? Tolong komen skrin cikgu ni okey ke kabur? Nampak. Nampak kan? Yang lain okey nampak? Okey. Nampak. Okey. Ada gambar sebelah kanan, sebelah kiri itu ada penyataan. Dia bagi tahu RM15 diberi sama banyak. Kata kunci dia sama banyak. Kepada 3 orang. 3 orang ni nampak yang baju merah, yang polka dot tu Natra Neo. Yang tengah berdiri tu Kanda. Yang baju biru tu Kanda. Yang baju purple tu Zofishan Adam.
Okey. Berikan kepada tiga orang. Tiga orang ni. Neo, Natra Neo, Kanda, Zofishan. Berapakah wang setiap orang dapat? Berapa Natra Neo nak dapat? Ada ayah dia kan? Ayah dia tengah pegang duit, betul? Pegang RM15. Berapa ni Natra Neo dapat? Kanda dapat? Zofishan Adam dapat? Tapi dapat tu kena sama banyak. Jangan Kanda dapat RM10, Natra Neo dapat RM1 je. Zofishan Adam dapat RM4. Tak boleh. Dia cakap kat sini sama banyak. Bila ada perkataan sama banyak dan kamu tahu jumlah wang yang ayah dia pegang tu RM15. Jadi kamu jangan buat darab. Kamu kena buat bahagi. Okay. Buat bahagi. RM15 bahagi 3. 3 tu maksud dia apa? 3 orang. Okay. 3 orang. Okay. Kat bawah ni dia bagi nama Ali, Nina, Adi akan dapat berapa? Yes, good. Oh, betul. Semua betul. Aisha, Safia, Auni betul. Ahmad Fawaz, Ahmad Fawaz. Ya, betul-betul Kanda. Ya, pandailah anak-anak cikgu ni. Ya, 15 bahagi 3 akan dapat RM5. RM5. Okey, setiap orang tu akan dapat RM5. Nak tahu jawapan kamu betul ke tak betul? RM5 kamu darab dengan 3. Dapat tak RM15? Kalau dapat maknanya jawapan kamu tu betul. Cara nak semak lah. Cara nak semak jawapan kamu. Okey. Kalau dia bahagi, kamu nak cari jawapan, kamu nak semak jawapan, kamu kena terbalikkan. Kamu buat darab. Jawapan darab dengan soalan tu akan dapat. Kalau betul maknanya operasi bahagi kamu tu betul. Senang kan? Oh senang. Oh, ramai komen. Yes, good. Betul. Ya. Yeah. Okey. Sebelah kanan kamu nampak kan sebelah tadi dah dapat jawapan. Ini jalan pengiraan dia. Okey, ada jalan kira. Kalau dalam buku takkan kamu nak kira nak tunjuk jari kamu kan? Jadi dalam pengiraan dia buat macam ni. RM15 tu, duduk dalam tu bahagi 3. 3 letakkan dekat luar. Ya, yeah, senang. Senang sangat kan? Ya, yeah, bahagi 3 dapat berapa? Dapat 5. Tulis 5 dekat atas. Okey, ni jalan kira dia. Senang, ya, yeah, senang sangat kan? Ya, yeah, bagus. Alhamdulillah, ya, yeah, bagus. Betul. Okey. Kita tengok yang ni. Cikgu tak nak tunjuk jalan kira. Walaupun cikgu dah buat jalan kira, tapi cikgu tak nak tunjuk. Tolong bagi tahu berapa jawapan dia. Tolong bagi tahu jawapan dia. Cikgu nak tengok. Kalau kalkulator ada dalam kepala kamu, tak payah kira pun kan? Tengok je pun dah dapat jawapan. Betul? Cikgu sangat tak suka kalau orang tanya bila nak habis. Sebabnya baru je live kan pukul 1.45, sekarang baru 2.10 minit. Tak sampai 1 jam pun. Kelas matematik sampai pukul 3 kan. Tapi cikgu takkanlah live sampai pukul 3. Kamu nak buat latihan lagi kan. Kalau ada kerja lain tak nak ikut live tak apa, boleh live. Dekat kehadiran nanti cikgu akan pangkahlah balik. Tadi dah isi kan. Kalau dia live cikgu pangkahlah. So tak ada masalah. Kesian dekat lain yang nak join ni. Okey, tolong bagi jawapan. Sorry ya.
Cikgu tak suka komen macam tu. Okay, good. Dah baik. Ya. Nasihut salah nasihut. Syavita Shri Sharvis, ya. Auni, RM35 Auni. Elrayan salah, Elrayan. Kenapa 7? Elrayan salah. Nujat Bahaki, betul. Farhani, salah Bahani. Nasihut, salah nasihut. Saya mak jawapan dekat komen. 4, baru balik. Ahmad Firas. Okay, good. Betul, ini jawapan yang betul. RM7. Tadi dua orang tadi tak letak RM. Sebab tu salah. Kan? Kena letak RM sebab dia wang. Soalan tu ada tulis RM. Jadi kena tulis RM. Kalau soalan dia tulis 35 bahagi 5, baru tulis 7 sahaja. Kalau ada RM, tolong tulis RM. Okay? Azmi Osman. Hai, RM7 Azmi. Oh, teman ni guna akaun siapa? Tolong bagi tahu nama. Nama dengan kelas. Ya, betul. Ashraf. Okay, good. Ilman Firas. Kenapa RM6? Kena kira balik. Kalau 6. 6 darab 5, baru 30. Kan? Okay. Tengok balik sifir. Sifir 5. Ani Sofia, yeah, good. Okay. Bagus. Okay. Ni jalan kira lah. Okay. Boleh kan? Danish Haikal. Oh, guna akaun abang ya? Okay, dua ni. Okay, betul. RM7. Ya, yeah, kena ada RM. Tak ada RM, salah. Okay. So dah pukul 2.13, kita terus, kejap, cikgu kena stop dulu, okay. Sekejap ya. Ini jalan kira dia sahaja. Ini jalan kira dia. Okay, sekejap. Okay, boleh nampak kan? Okey, sebelum tu ada soalan tak untuk darab dan bahagi? Kamu ingat lagi tak kamu ada buat roda sifir? Ada lagi kan? Tolong hafal sebelum tidur ke, petang-petang ke, dah habis tengok movie, dah lepas main game ke, boleh hafal sifir. Okey? Tak ada dah, bagaimana dah? Okey. Okey, cikgu dah nak bagi kuis kejap kat sini. Okey. Ya, betul. Okey. Cikgu nak bagi kuis kejap lagi. Dah koyak ni. Okey, cikgu nak kamu isi nama kamu. Kejap lagi cikgu bagi link ya. Tapi sebelum tu cikgu nak ingatkan kamu tulis nama kamu dan kelas. Kelas pendek pun tak apa. 2N, 2T. 2P, 2I, 2E. Macam tu je. Okay. Tulis nama kamu. Lepas tu tak perlu WhatsApp cikgu bagi tahu dah siap ke tak. Sebab cikgu dah, dia dah automatik masuk dalam cikgu punya ni ya. Sekejap ya, cikgu copy link. Okay, cikgu nak send link apa quiz. Sekejap ya, bagi dekat chat. Ya, betul. Sekejap, cikgu nak kena buka dulu. Buat tau, jujur tau dengan cikgu. Sekejap.
Ada 20 soalan je. Cikgu rasa semua dah faham. Senang je kan? Sekejap ya, cikgu nak share link quiz. Ya, quiz. Cikgu nak tengok ramai ke? Ya, kelas mana? Sekejap cikgu proses nak share lagi. Sekejap. Sekali lagi cikgu nak ingatkan, tolong tulis nama penuh dekat kuis ni. Okey, sebelum nak jawab tu, tulis nama penuh. Jangan tulis keripik pisang, tak nak. Tulis nama penuh. Ya Allah. Jap, jangan komen lagi. Sebab dia naik ke atas. Okey, cikgu dah pin. Okey, cuba tengok dekat atas. Ajar bahagian sangat lucu. Sarwish. Cikgu, quiz tu kena tulis nama dan kelas ke? Ya, betul. Kena tulis. Kalau tak, cikgu tak tahu siapa yang jawab. Okey, dah? Dah ada? Dah dapat ke dekat komen bahagian atas? Cikgu dah pin kan? Tolong tengok. Ada kan? Okey, jawab sekarang. Boleh, dekat bahagian atas pun ada. Ini pun cikgu share sekali lagi. Oh, yang tak ada, oh yang ada masalah dekat ni, nanti cikgu send dekat WhatsApp. Dan siapa yang mak ayah dia dah bagi tahu cikgu ni, nanti cikgu send ya. Yang ada dalam ni tolong klik dekat bahagian atas. Bahagian atas. Klik dan jawab. Ya. Cikgu, saya kena tekan start. Ya, start lah. Tulis nama, tulis kelas, lepas tu tekanlah start dan jawab. Ada 20 soalan. Start ke start? Ada dua. Tak ada cikgu, dekat bahagian atas sekali. Dekat bahagian atas sekali. Ada. Cikgu dah pin dah. Tadi kehadiran kan ni cikgu pin quiz pula dekat atas tu. Kalau tak boleh, cikgu share lagi kat sini. Tu. Nampak. Nampak tak? Nampak tak? Ada tak? Dekat link pun ada, dekat sini pun cikgu share dekat screen. Cikgu tak boleh klik komen. Okey. Nampak tak? Tak boleh baca ni. Tak ada pun. Dekat atas. C
cikgu tak boleh share dekat WhatsApp sebab nanti mana yang tak join tu dia klik juga join quiz. So tak boleh lah. Dekat bahagian atas komen ni ada. Cikgu dah pin. Dah pin. Kamu tengok dekat YouTube kamu tu dekat ada kan? Kat sini pun cikgu letak. Dekat komen tu pun ada. Cuba tengok. Yang lain dah diam tu mesti dah boleh dah. Jevita, okey ke? Cikgu dah siap. Ah, alhamdulillah. Oh, ada ni. Okey. Ha, ada yang dah siap. Macam mana dia orang klik? Boleh kan? Ada dekat atas boleh pin. Okey, tak apa. Kejap lagi cikgu selesaikan yang memang tak boleh. Nak link quiz dua Neo. Kelima-lima kelas ni memang sama je dia punya link dia. Okay, yang cikgu share tu. Kelas mana pun boleh, boleh klik je. Cuma dekat nama tu kamu tulis nama dan kelas. Ya, yeah, boleh Adin. Okay, good. Thank you. Semua betul dah ya? Jawab semua betul tak? Okay, untuk yang dah jawab, okay, sebelum cikgu end live ni, cikgu nak tunggu yang lain klik dulu, jawab dulu. Okey, yang dah habis jawab buku aktiviti muka surat 109 hingga 114. Cikgu ulang lagi. 109 hingga 114 kamu buat dan tak perlu hantar. Faham kan? Ya, kamu buat sebagai latihan untuk kamu tapi kamu tak perlu hantar. Dah siap quiz? Okay, good. Thank you yang dah siap. Auni, dah, saya dah. Tapi cikgu belum post. Cikgu post dekat sini sayang, Kanda. Cikgu post dekat bahagian atas komen ni, bukan dekat dua new WhatsApp, tak. Cikgu tak akan send dalam grup kelas ya sebabnya link ni kalau dia tak hadir, dia pergi, dia tidur ke tengah main game ke, tiba-tiba cikgu send dalam grup kelas. Nanti dia akan buka lah. Tak adil lah untuk kamu yang masuk quiz cikgu, yang masuk live cikgu ni kan. Allah penat. Penat kan lah. Ha? Boleh tanda dekat bahagian atas sekali. Yang lain cuba. Oh, boleh kan? Yang ada mesej cikgu je, yang mak ayah dia mesej ada masalah je cikgu akan send. Okay. Kanda, kalau tak boleh klikkan tanda, tanda salin balik yang cikgu tulis dekat screen. Ni yang dekat screen ni. Okay. Ha, salin balik. Jevita, okay good. Dah siap. Okay good. Thank you. Jerison, okay. Jerison, ya. Yeah. Kejap lagi cikgu send ya. Habis live ni nanti cikgu send ya. Afifah, okay good. Thank you. Alhamdulillah. Okay, nanti cikgu tengok. Nanti cikgu buka. Cikgu buka sekarang lah nak tengok berapa orang yang dah jawab. Yang mana belum isi kehadiran, tolong isi kehadiran. Jangan lupa ya. Kejap cikgu baru nak buka mesej. Kejap ya.
Okey, yang mana mesej cikgu? Cikgu dah send link tu ya. Sekejap. Okey. Okey. Okey, dah 13 orang dah jawab. Terima kasih untuk yang dah jawab kuis. Kalau tak ada nama, cikgu tak terima eh. Dia keluar book atau report. Kanda. WhatsApp cikgu Kanda. Cikgu nak cari nombor lambat. Cikgu tadi saya 02, lepas tu jadi 21. Okey. Yes, dah siap tu. Terima kasih yang mana yang dah siap. Ada paling atas sekali tulisan warna biru. Ah, ya betul. Tulisan warna biru. Siap cikgu semua betul. Ya ke sufficient? Okey. Terima kasih. You ada skor kan? Ya. Betul. Terima kasih. Terima kasih. Kalau dia hafal sifir senang je kan? Ya, senang je. Don't worry. Ada 20 soalan. Okey. Cikgu akan tengok. Okey. So kerja sekolah kamu yang tadi cikgu ulang lagi sekali untuk mana yang tak dengar tadi. Muka surat buku aktiviti ni, muka surat 109 hingga 114 kamu buat tapi tak perlu hantar. Kamu buat sahaja sebagai latihan tambahan kamu, tak perlu hantar. Fahamkan? Fahamkan? Ya, cikgu akan semak kejap lagi. Okey. Ya. Dah siap. Okey. Ya, dah siap. Good. Ya, senang kan? Quiz pun rasa senang. Kalau dia boleh jawab tu, okey senang. Cikgu buka lagi mesej. Ada lagi tak? Okey. Sorry ya, dekat mesej tu cikgu terus send je. Okay. So. Okay. So dia stuck ni. Eh? Boleh dengar tak? So, kelas matematik untuk minggu ni. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Dengarkan. Ya, terima. Assalamualaikum. Tak bagi love kecil kan? Bagi love tak boleh. Terima kasih. Ya. Jaga diri. Assalamualaikum.